Selamat sejahtera. Saya Muhammad Fazli bin Abdul Rahman, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Seti Alam. Dengan rasa rendah diri ingin menjemput semua warga Sekolah Kebangsaan Seti Alam, para ibu bapa penjaga PIBG, guru-guru, pentadbir, anak-anak murid yang disayangi ke jamuan Hari Raya Perdana yang akan diadakan buat julung-julung kalinya di Sekolah Kebangsaan Seti Alam. Anjuran Badan Kebajikan Guru dan Kakitangan Sekolah. Dengan kerjasama Satuan Ibu Bapa dan Guru SK Seti Alam, diharapkan dengan kehadiran tuan-puan akan memeriahkan lagi majlis yang akan kita adakan nanti. Untuk makluman ibu bapa yang dihormati, tujuan majlis sambutan Hari Raya diadakan adalah untuk merapatkan lagi hubungan antara pihak sekolah bersama komuniti setempat. Selain daripada itu, ia juga memberi peluang kepada semua warga sekolah untuk berkongsi kegembiraan menyambut Hari Raya. InsyaAllah dengan majlis ini juga kita harapkan kita dapat berkenalan antara para ibu bapa penjaga dengan pentadbir, JKP ABG, guru-guru dan semua warga sekolah dengan lebih rapat lagi. Wow, menariknya cikgu, bila tu? Jamuan Hari Raya Perdana ini akan diadakan pada 13 Mei 2023 jam 12 tengah hari hingga 4 petang. Sila hadir, jangan malu dan jangan segan. Cikgu, mana majlis tu? Di Dewan Terbuka dan Dataran SK Seti Alam. Cikgu, boleh tak kami datang? Boleh. Semua murid, ibu bapa atau penjaga boleh sama-sama hadir untuk memeriahkan majlis kita nanti. Murid-murid akan berada di dalam kelas yang ditetapkan, manakala ibu bapa akan berada di dataran terbuka. Jangan lupa isi link Google Form pengesahan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ya. Apa guru menarik masa kami? Di gerai ada macam-macam. Ada air, ada nugget, sosis dan macam-macam lagi. Marilah datang! Ada gerai kuih raya. Ada gerai soto, gerai ketupat, nasi impit pun ada, lemang pun ada. Barulah raya. Lagi cikgu. Kita ada gerai rendang ayam dan juga daging. Betul. Wah, macam-macam, best. Kita PPKI ada buah-buahan. Buah apa ya? Pisang. Tepikai. Ya, tepikai. Apa lagi? Anggur. Banyak rupanya buah. Jangan lupa datang ya. Gerai pencuci mulut dan manisan. Sedap ya cikgu. Ya Allah, panasnya. Jangan lupa tinggal di rumah kami. Gerai sate pun ada. Cikgu, mak saya pandai masak. Boleh ke mak saya bawa makanan? Boleh. Kami mengalung-alungkan sumbangan berbentuk makanan atau wang tunai. Sumbangan boleh berurusan dengan guru kelas ya. Cikgu, saya tahu apa-apa boleh ke? Tak apa. Datanglah untuk memeriahkan majlis ini. Jangan risau. Yeay! Oh ya, kita juga ada persembahan tarian dan nyanyian karaoke lagu raya terbuka kepada semua warga Sekolah Kebangsaan Seti Alam yang hadir pada hari tersebut. Kepada ibu bapa, jangan lupa sampaikan sebuah ataupun dua buah ataupun tiga buah ataupun berbuah buah lagu. Barulah ada feel hari raya kan? Jemput hadir ramai-ramai ke Jamuan Raya Perdana Sekolah Kebangsaan Seti Alam pada Sabtu 13 Mei 2023, 12 hari sehingga 4 petang. Selamat Hari Raya!